Saya ingin merekam katanya kepada penganjur, penaung dan pengurusi Cik Muhammad Azadi dan semua ahli Jawatankuasa alumni dan semua yang terlibatlah dalam menguruskan program ini dan akhirnya majlis ini dapat direalisasikan. Tapi walaupun begitu, tuan-tuan kena sedar ada kejanggalannya. Pihak sekolah tidak dibenarkan hadir. Ini pening. Apa tahu lah ni? Apa tak tahu kan? Rakam bagi dia dengar. Sebab negara kita ni bukan negara komunis. Negara kita demokrasi. Bila pilih sebuah kerajaan, tak semestinya pilih yang sama. Bila saya hadir, pihak sekolah tidak dibenarkan hadir. Tuan-tuan tak tahu kan? Dan saya main nak marah ni. Bukan nak marah dah. Saya nak habaq kata itu sikap yang tidak benar. Sikap yang tidak boleh ada di kalangan pegawai-pegawai perkhidmatan awam. Tak boleh memihak kepada mana-mana kecenderungan politik. Dalam sebuah majlis yang sah di sisi undang-undang, majlis yang dibenarkan, melibatkan kita yang merdeka ni, yang dijamin kebebasan dalam perlembagaan persekutuan, kita boleh hadir. Sekolah tu ada di negeri ini. Apabila melibatkan pemimpin negeri ini, pasal buat dia tidak dibenarkan hadir. Perhati tengok, adakah pihak sekolah? Bini saya tu boleh main pasal dia bini saya. Kalau dia tak nikah dengan saya, dia pun tak boleh main. Saya mengucapkan takziahlah di atas sikap seperti itu. Kalau ada sikap macam itu lagi, negara ni kita tidak akan pergi lebih jauh. Kerana akan sentiasa ada sikap orang-orang yang guna kuasa berlebihan di luar konteks demokrasi, di luar konteks perlembagaan, di luar konteks macam-macam lagi lah yang tidak wajar ada di negara ini. Saya bukan komunis. Kalau saya komunis, bawa pahaman membahaya untuk negara ini, bolehlah sekolah tidak dibenarkan terlibat dengan saya. Saya ni dikenali oleh seorang yang sebagai seorang yang baik. Jadi pasal apa sekolah tak boleh mai majlis yang ada saya? PIBG kena komplain. Jangan duduk saja PIBG. Kita persatuan ibu bapa dan guru, anak-anak kita mengaji situ. Banyak peruntukan yang tidak dapat disediakan oleh kerajaan ditimpakan kepada PIBG. Maka PIBG kena fikir untuk pembangunan sekolah. Ada banyak tanggungjawab diberi kepada PIBG. Tapi kalau nak, saya tahu-tahu sebab tiap-tiap hari saya dapat surat daripada PIBG minta macam-macam, minta TV, minta kerusi, minta tempat jalan kaki, minta repair kantin, minta repair tandas, macam-macam. Tapi saya tak boleh pergi sekolah. Tak boleh pergi sekolah, tak apa. Saya kata saya fahamlah. Apa takut aku pergi kempen di sekolah kot. Saya nak kena cakap kau kempen, dia orang tengok muka apa orang tahu dah. Tapi kalau majlis alumni pun tak boleh hadir, ini satu yang tak wajar. Saya rakamkan juga rasa kecewa kepada pihak tertentu yang melarang pihak sekolah hadir dalam program ini. Biar pihak mereka rasa pada muka. So, saya pun rasa terhina juga. Saya jadi ketua di kerajaan negeri ini. Ada institusi yang berada di negeri ini tidak boleh terlibat dalam program yang saya hadir. Saya rasa terhina juga. Baik saya luahkan pada tuan-tuan. Lepas ni alumni tak boleh jemput saya lah. Aku tak kelapak pi lah. Sebab saya orang atas hampa tak bagi hampa terlibat dengan aku. Tentu aku kecil hati. Aku buat salah apa? Kerajaan yang saya pimpin ni salah apa? Tak ada salah apa? Jadi pasal apa mereka tak boleh terlibat dengan saya? Saya komunis ke? Tak. Saya orang biasa aja. Saya dilantik oleh Sultan menjaga negeri ini. Awak hampa hina aku betul tu.